Cik, saya lah Amin, kawan Fahana. Oh, ni lah Amin kawan Fahana tu. Kalau ni. Acik sihat, Cik? Macam tu ajalah sihatnya. Adalah sakit-sakit orang tua. Pakcik ada cakap apa-apa sakit tadi? Cari doktor, Cik. Saya boleh harap pakcik dengan anak pakcik. Tak apa. Acik, biasalah sakit-sakit orang tua ni kemahalan baru. Halaman rumah, Cik. Halaman rumah. Tak apa, Cik. Saya boleh bersihkan, Cik. Acik relax. Datang makan je. Oh, okey, Cik. Tu makcik kamu tengah masak tu. Acik nak order apa, Cik? Western, kampung, tom yum, semua saya boleh masak. Untuk acik saya tak ada masalah. Lagi-lagi untuk anak acik Fahana tu. Kacang, Cik. Tak payah, mak acik awak boleh masak tu. Tak payah. Awak duduk depan tengok TV je. Tengok. Sebab orang paling jaya dekat dunia ni, apa pasal Cik Amin? Untuk pakcik sudi dekat rumah tu. Saya sangat suka anak pakcik acik Fahana tu. Weh, sekejap ya. Tuan Amin, kita ada panggilan daripada pakcik Udin. Sila sambung ke talian. Dah, cukup. Daripada awal tadi pakcik nak bagi tahu yang Fahana bukan anak pakcik. Fahana anak jiran sebelah. Apa? Action, sebelah tu. Assalamualaikum, Makcik Akmal. Action. Cik. Ya, Cik. Biar cakap dulu. Oh. Sebab tadi kau assalamualaikum. Nak tanya lah, Cik. Acik sihat ke, Cik? Kuat tak? Saya ke? Sekejap dulu, sekejap. Cik? Tak apa nak. Acik tak sakit. Acik, biasalah sakit-sakit tua kemas lama rum. Terpandang lagi. Okay. Test 1, 2, 3. Lagi. Anak hitam. Bapak. Nak. Tak payah susah nak. Itu acik pun boleh buat. Kamu datang makan je. Itu makcik kamu tengah masak tu. Eh, aku pun nak terkejut tu. Dik. Sekali. Nak. Acik nak order apa, Cik? Western, kampung, tom yum, semua saya boleh masak, Cik. Lagi-lagi untuk anak Cik yang... Acik nak order apa, Cik? Western, kampung, tom yum, semua saya boleh buat, Cik. Lagi-lagi untuk Acik. Dah, cukup. Amin, dia berpahuk. Okey, Cik.